Itu dia. Satu Eko. Ini yang mana ada? Dia yang murid siri. Pas mal, je m'en parle d'un, d'un. Yo, là, où est-ce que t'as l'air? Oke, tiga jari tuan-tuan. Hai. Hai. Wah, no, lepas. Cukup lagi biasa. Aduh. Cukup lagi biasa. Aduh, aduh. Kawan terlepas terlepas ikan puyuh besar. Oh, iya, udah lepas tiba. Tuh. Udun. Udun, tuan-tuan. Hai, gentuk. Selakai. Macam Jepang. Boleh lagi. Macam ke?